Hai, Assalamualaikum semua. Okey, hari ni saya nak share resipi curry puff roti inti sardin. Korang jangan lupa like, komen dan share. Buat sedap kan? Jom kita start masak. Okey, mula-mula jom kita buat inti sardin dulu. Kiris bawang besar, bawang putih dan cili merah. Kalau suka pedas, boleh tambah lagi cili ni. Okey, dah siap hiris, panaskan minyak dan tumis bahan-bahan yang kita hiris ni sampai sedikit layu. Okey, sementara nak tunggu bahan-bahan ni layu, kita potong dulu ubi kentang. Saya gunakan sebiji je ubi kentang dan saya potong dadu. Make sure potong ubi ni kecil-kecil tau supaya cepat masak dan tak terlalu keras bila makan. Masak dulu ubi kentang ni sampai dia dah lembut sikit, dalam 5 minit macam tu. Bila ubi ni dah start lembut, masukkan sardin. Okey, inti ni sebenarnya agak banyak tau. Cukup untuk 30 ke 40 biji curry puff roti. Kalau korang nak buat sikit je, buat separuh je inti ni. Separuhkan semua bahan-bahan supaya nanti tak terlebih inti. Perasakan dengan sedikit garam dan tabur sedikit daun ketumbar ataupun daun sup. Kacau sebati dan inti kita dah siap. Kita biarkan dulu inti sardin ni sejuk sepenuhnya dulu, okey? Sementara tu, untuk roti, kita akan kukus dulu roti ni sekejap. Kukus sekejap je, dalam 2 minit je dalam pengukus. Tujuan kukus roti ni supaya bila kita goreng nanti, roti tak serap minyak dan rangup. Percayalah, korang kena try tips ni. Kukus dalam 2 minit je, jangan lama-lama, nanti roti basah pula. Okey, dah siap kukus, jom kita balut curry puff. Okey, mula-mula ambil roti yang kita dah kukus tadi dan kita lepehkan guna penggelet. Okey, cara pertama ni kita akan gunakan acuan curry puff. Okey, letak roti dan letak 1 sudu teh inti sardin. Okey, yang ni pula campuran tepung gandum dan air. Kita akan gunakan untuk gam curry puff roti ni dan berus di sekeliling roti. Kena buat tau. Okey, lepas tu baru kepit acuan curry puff ni kuat-kuat, tekan-tekan sikit sampai kita boleh tarik keluar lebihan roti. Jangan buang tau lebihan roti ni, boleh buat pizza roti. Resepi pizza roti saya ada letak dekat link ya. Lepas tu buka acuan ni perlahan-lahan. Hati-hati sikit. Ha, jadilah curry puff roti. Senang kan? Okey, ini pula cara kedua buat yang tak ada acuan curry puff. Buat cara yang sama, lepehkan roti, lepas tu letak inti dan sapu sekeliling dengan larutan tepung. Lepas tu lipat roti, tekan-tekan sikit dan kita akan tekap guna gelas. Tekan kuat-kuat gelas tu. Dan siap, kelim bahagian sisi roti tu supaya tak bocor. Ha, siap dah. Okey, dah boleh goreng curry puff. Panaskan minyak dan goreng sekejap. Bila dah keperangan, kita boleh alih curry puff. Jangan goreng lama-lama, sekejap je. Dan goreng sampai belah satu lagi pun dah perang. Okey, dah keperangan macam ni, ha, bolehlah angkat. Sekejap je goreng. Senang je kan curry puff roti ni. Rasanya pun memang rangup dan tak serap minyak, tak muak. Sedap sangat. Okey, korang jangan lupa subscribe channel Lima Nipis dan tekan butang loceng untuk notification. Terima kasih.